Datuk Seri Anwar Ibrahim turut memaklumkan kelulusan projek tebatan banjir yang diluluskan oleh kerajaan terdahulu bernilai RM7 bilion tidak diteruskan dan akan diteliti semula. Keputusan dibuat selepas pihaknya mendapati kelulusan diberikan secara rundingan terus dan tanpa proses tender secara teratur. Terdahulu, Datuk Seri Anwar tiba di bangunan Kementerian Keuangan MOF di Putrajaya memulakan tugas sebagai Menteri Keuangan hari ini dan mendengar taklimat daripada pegawai kanan MOF. Pada sidang media selepas taklimat berkenaan, Datuk Seri Anwar meminta pegawai kementerian untuk meneliti semula kelulusan projek tebatan banjir yang diberikan bagi memastikan ia mematuhi prinsip ketelusan dan peraturan yang ditetapkan. Jumlah ini bukan kecil atas alasan umpamanya membantu menyegerakan untuk langkah tebatan banjir, tetapi ada masalah bila peraturan tidak dipatuhi dan ada upaya umpamanya untuk mencari kesempatan, dan ini amat dikesalkan. Beliau pada masa sama menzahirkan penghargaan kepada pegawai kanan MOF yang turut tidak bersetuju dengan kelulusan tersebut. Saya terima kasih kerana pegawai kanan kementerian bersama, kerana mereka juga tidak selari dengan maksud ini, tapi pada ketika itu mengikut arahan. Pada pembentangan bajet 2023, kerajaan memperuntukkan RM15 bilion bagi rancangan tebatan banjir RTB hingga 2030 sebagai strategi jangka panjang menghadapi perubahan iklim di seluruh negara. Menteri Keuangan ketika itu, Datuk Seri Tengku Zafrul Abdul Aziz berkata, sebahagian besar projek pada tahun depan akan dianugerahkan dengan anggaran perbelanjaan RM700 juta di bawah RTB. Antara projek utama yang digerakkan adalah pelaksanaan projek empangan sabur bernilai RM562 juta di 46 lokasi seluruh negara bagi mengurangkan risiko banjir puing dan banjir lumpur seperti tragedi banjir di Baling, Kedah.